Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'ad Yang saya muliakan para penonton Mereka yang sedang menyaksikan video ini Mereka yang sedang menjalani bulan Ramadan ini Dengan penuh erti ketakwaan dengan penuh menyesuaikan diri mengharapkan tidak ada lain tetapi rida Allah pengampunan dan rahmatnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan-tuan dan puan-puan khususnya ayah ibu yang saya hormati dan saya kasihi kita menjalani Ramadan pada tahun ini dengan satu perbezaan Ramadan itu sendiri adalah satu bulan yang berbeza dengan bulan-bulan yang lain. Ramadan datang untuk menukar norma-norma kebiasaan kita, makan di siang hari, minum di siang hari, menjadi satu kebiasaan-kebiasaan yang lain. Sehingga kita apabila mengawasi perkara tidak makan dan minum, menjadikan akal kita, hati kita senantiasa memikirkan Allah sedang melihat diri kita. Dan apabila kita mengharungi COVID-19 yang kita terpaksa bersama-sama di rumah. Saya ingin mengetengahkan beberapa perkara yang boleh kita dapat manfaat dan moga-moga yang kita memberi penekanan adalah pada kualiti ibadah kita. Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah. Dalam suasana kita berpuasa, kita dapat menyesuaikan diri dengan wabak bala bencana yang sedang melanda diri kita. Dengan adanya COVID-19 ini, saya yakin kebiasaan-kebiasaan kita berubah. Tetapi, saya kira itu bukan satu perkara yang susah bagi orang yang berpuasa. Kerana Ramadan itu sendiri datang tahun demi tahun dengan sesuatu perkara yang berbeza dengan bulan-bulan yang lain. Pada bulan-bulan Syakban, pada bulan-bulan Syawal umpamanya, kita tidak diwajibkan untuk berpuasa di siang hari. Kita makan, kita minum, kita bersama suami dan isteri di siang hari Ramadan tidak di, di siang hari di selain dari bulan Ramadan. Ia menukar norma kebiasaan kita. Kita sahur di malam di pagi hari, kita beriftar, kita bertarawih, memperbanyakkan sujud, kita bertadarus dan juga kita berpuasa. Saya kira Ramadan itu datang dalam merubah norma-norma kehidupan kita sehingga kita rasa lapar dan dahaga yang mana lapar dan dahaga ini juga mencelikkan hati kita untuk kita mengerti bahawa Allah Subhanahu wa taala dalam pemerhatian Allah dan itulah yang dikatakan dalam semangat la'allakum tattaqun moga-moga kamu menjadi orang yang berhati-hati bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala kerana puasa dan amal ibadah kita membantu kita untuk bertakwa kepada Allah pada pertemuan kita kali ini, saya ingin mengesyorkan dan bersama-sama membincangkan beberapa perkara-perkara yang telah menjadi kebiasaan kita dalam bulan Ramadan tetapi boleh kita tambah nilaikan dengan kita mengutamakan perkara-perkara kualiti -perkara di samping kuantiti-kuantiti yang kita lakukan. Tuan-tuan yang saya muliakan, Ramadan tidak lari daripada beberapa elemen antaranya siam, puasa itu sendiri. Bagaimana puasa yang berkualiti? Bagaimana puasa yang boleh menjadikan kita mengingati Allah? Yang boleh menjadikan kita mengenang secara solidariti kepada orang-orang yang tidak makan dan minum juga? Qiyam, iaitu tarawih. Nabi SAW bersabda, Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban barang siapa yang menghidupkan Ramadhan dengan penuh keimanan dan perhitungan ghufir lahu ma taqaddama min dzambihi akan diampunkan dosa-dosa yang lalu yang tidak ada pada bulan Ramadhan iaitu tarawih dan yang ketiga siam qiyam yang ketiga adalah al-Quran syahrur ramadhan allazi unzila fihi al-Quran pada bulan Ramadhan al-Quran ini diturunkan saya mulakan dengan berkongsi mengenai solat tarawih kalau kita amati dari jumlah bilangan tarawih kita dan solat-solat sunat kita pada bulan Ramadan inilah boleh saya katakan kita melaksanakan solat sunat yang paling banyak daripada bulan-bulan yang lain secara um kita merupakan orang yang selalu tahajud, witir, hajat, tasbih qabliyah ba'diyah dan juga kita uh, sunat tahiyatul masjid, duha tetapi pada bulan Ramadan di samping solat-solat ini kita melakukan solat-solat malam. Bahkan ada yang sampai 20 rakaat, ada yang sampai lebih daripada 20, ya. Jadi kuantiti kita sujud pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu begitu banyak. Namun yang ingin kita berikan tumpuan dalam kita bersujud pada Allah. SWT, Bukan hanya jumlah bilangan Seorang sahabat bernama Rabi'ah Tukang ambil wuduk baginda Nabi SAW Apabila ditanya kepadanya Salu ni, tanyakan aku Ask me of a favor Minta kepada aku sesuatu Kata Rabi'ah Aku nak bersamamu di syurga ya Rasulullah Maka Nabi SAW menjawab fa arini ala nafsika bikathrati sujud al-imam an-nawawi di dalam merungkai makna banyaknya sujud ini maksudnya banyak sembahyang-sembahyang sunat kita tidak nafikan banyaknya sembahyang sunat ini mempunyai ifadhilat yang hebat antaranya kebersamaan dengan nabi sallallahu alaihi wasallam tapi yang ingin kita tekankan dari sudut kuantiti ini bukan hanya kuantitinya tapi yang ingin kita tekankan adalah kualiti kita sujud pada Allah secara ringkas Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al Maun A'udzu billahi minasyaitonir rajim Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun Maka celakalah bagi orang-orang yang sembahyang yang mana akan sembahyangnya dia itu lalai Orang yang banyak sembahyang kepada Allah tetapi dia itu lalai ini dikupas oleh ulama tafsir ada yang menyatakan sembahyang yang lalai itu memperlengah-lengahkan. Ada yang menyatakan orang yang sembahyang lalai dalam sembahyangnya itu dia tidak khusyuk. Tetapi saya kira kalaulah kita menyatakan tidak hadir hatinya di dalam sembahyang, mungkin ramai di antara kita pun apabila kita takbir, ya, kita teringat jamuan, kita teringat perkara-perkara yang lain, padahal takbiratul ihram itu adalah takbir yang mengharamkan sesuatu yang tak boleh dibuat di luar solat eh, untuk berada dalam solat dari segi hatinya, dari segi perbuatannya, dari segi percakapannya. Nah, apa yang dimaksudkan oleh para ulama tentang sembahyang? Tuan-tuan, perkataan fa wailulil musallin. Fa dia boleh membawa maksud oleh yang demikian dan juga boleh membawa maksud uh, menunjukkan perkara yang berlaku selepasnya. Maka apa yang berlaku sebelum ayat ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang pendusta agama yukadzibu biddin fadzalika allazi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin mereka tidak menghiraukan yatim mereka tidak membantu untuk untuk orang miskin di sini ada korelasi ada kaitan di antara hubungan kepada fakir miskin kepada yatim dengan ayat yang kita bincangkan celaka bagi orang yang sembahyang kerana orang yang sembahyang itu secara bahasa solat solat secara bahasa adalah doa ad adalah doa permohonan permintaan kita mohon ihdinassiratal mustaqim satu doa dan pengharapan. Pagi hari subuh kita baca kunut, witir kita baca kunut Allahummahdina fiman hadait satu doa dan pengharapan. Rabbifillih warhamni wajbunni warfa'ni doa. Allahumma inna nas'aluka ataupun doa setelah akhir tahiyat salimna min fitnatil mahya wal mamat. Ini merupakan doa-doa di dalam solat dan orang yang solat dan berharap ini seharusnya bagaimana? Yatim, fakir, miskin juga berharap akan bantuan. Juga berharap akan perhatian. Juga berharap akan kasih sayang. Kerana Allah mengikatkan perkataan fa' wa'idul musallin dengan ayat sebelumnya. Dengan perkataan fa' ini. Supaya ada korelasi, ada kaitan. Antara orang yang sembahyang dengan orang yang memikirkan tentang yatim, fakir dan miskin. Dalam bahasa yang lain, kamu telah memahami apa artinya meminta apa ertinya berharap maka bagaimana keadaanmu dengan yatim fakir miskin yang berharap juga maka tidakkah solatmu menjadikan kamu orang yang juga prihatin mengenai kehendak dan juga mengenai harapan-harapan mereka inilah yang dikatakan lalai di dalam sembahyang inilah yang kita ingin kecapi kualiti di dalam sujud kita yang berkali-kali dalam tarawih dan sekaligus apabila kita menyatakan tentang tarawih kita tentu telah mengamalkan tarawih bersama ahli keluarga kita carilah peluang ini untuk mengajar dan mendidik mereka solat ramai di antara kita yang hanya memberikan pengajaran ini secara teori dan hanya memberikan praktikalnya kepada guru-guru kepada asatiza di madrasah di tempat-tempat yang lain sedangkan tanggungjawab ibu bapa inilah masa inilah kelapangan yang kita dapat membetulkan bacaan-bacaan mereka, mengajar mereka akan matlamat orang yang sembahyang, menunjukkan mereka bagaimana cara kaifiah sujud yang tepat dan betul sebagai ibu bapa dan tentu anak-anak kita melihat dengan matanya, mereka menilai bahawa ibu bapanya sujud pada Allah dan juga mereka menilai kualiti orang yang sujud pada Allah adalah kualiti orang yang prihatin kepada keadaan sekeliling yatim, fakir dan miskin iaitu dirinya, anaknya sendiri yatim, kalau kita ambil daripada makna orang yang yatim ini juga adalah orang yang tidak mendapat perhatian daripada ayahnya yang meninggal ibunya yang meninggal dalam usia yang masih kecil jadi apakah kita merupakan orang yang sujud sembahyang pada Allah sedangkan kita juga tidak memberikan perhatian kepada anak-anak kita yang mengharapkan perhatian dari seorang ayah, seorang ibu dan juga orang-orang yang dapat membimbing mereka. Perkara kedua, di dalam kesempatan kita untuk membaca Al-Quran. Bulan yang diturunkan Al-Quranul Karim, bulan yang mana kita digalakkan membaca, menghatamkan Al-Quran. Tuan-tuan yang saya hormati, Al-Quran ini adalah petunjuk daripada Allah. Maka kita ambil peluang untuk kita menambah nilai pembacaan Al-Quran kita. Peluang untuk duduk bersama isteri, anak-anak dan keluarga untuk kita memartabatkan al-Quran melalui pembacaan mungkin inilah masanya kita dapat memperbaiki pembacaan kita. Saya yakin masjid-masjid kita di seluruh Singapura asatizah kita giat mengadakan Quranic lesson online. Mungkin ilmu tadarus berada dalam online satu situasi yang mungkin lebih selesa bagi mereka yang segan dahulu untuk membaca di khalayak ramai. Di sini sudah ada wadah untuk mereka bersama-sama. Al-Quran apabila kita baca dalam keadaan kita merangkak akan kita dapat pahala kita membaca dengan kesusahan dan akan kita dapat pahala membaca Al-Quran jadikanlah pembacaan Al-Quran satu budaya yang kita bukan hanya buat dalam bulan Ramadan tapi yang kita bawa selepas bulan Ramadan juga bersama anak dan keluarga kita hidupkan rumah tangga kita dengan Al-Quran ini di antara hikmah yang mungkin kita dapati sebagai orang-orang yang beriman yang mengharungi bulan Ramadan bersama keluarga dalam keadaan berada di rumah Al-Quran juga perlu kita dapat melihat pemahaman pemahamannya. Carilah peluang untuk kita duduk dan menceritakan tentang isi kandungan al-Quran, kisah-kisah di dalam al-Quran, pengajaran dalam al-Quran, kisah Luqman, kita ceritakan tentang kisah Luqman kepada anak-anak kita, kisah para nabi-nabi kita yang kita bersandar kehidupan dengan mereka. Ambil peluang untuk kita menceritakan kepada anak-anak dan keluarga untuk kita mengambil pengajaran daripada kisah-kisah dalam al-Quran. Dan yang ketiga, puasa itu sendiri. Puasa yang kualiti adalah kuasa yang menjadikan diri kita senantiasa mengetahui bahawa Allah sedang menilai diri kita. Hidupkan rumah-rumah kita dengan pengibadahan, dengan cahaya-cahaya Ilahi, dengan kasih sayang dan moga-moga episod ini dengan doa, dengan berkat rahmat kasih sayang Allah memandang dan melihat dengan penuh kasih sayang. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghilangkan penyakit wabak ini secepat mungkin daripada diri kita dan sekalian manusia. Hadha wa billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.